soal takut, ya. Jawatan kuat. Kita YB, kita ada undang-undang. Malaysia ada perlembagaan yang mesti dipatuhi oleh negara, oleh negeri dan oleh rakyat. Kita ada akta, kita ada undang-undang, ya. Apabila perlembagaan tidak membenarkan kita, apabila ada akta tidak membenarkan kita, ya, adakah, minta maaf, adakah YB cuba mengajar kita supaya melanggar perlembagaan atas dasar kita tidak takut? Tidak, Yang Berhormat, saya maksud saya, ya, this can be a test case. Kalau ianya melanggar dan kita tahu siapa, ada tindakan itu diambil oleh siapa. Saya banyak kali disebut dalam perbahasan ini, kita tahu ada halangan, tapi kita buat juga dulu. Kita tahu dah, bukan tak tahu. Kita buat juga, sebab tu orang tuduh kita buat kerana politik. Tapi mungkin tuduhan itu dah salah yang bermakna sebut. Sekarang kita ada kesedaran bahawa ada kekangan. Kita ada kekangan-kekangan tertentu. Dan sekarang kekangan itu adalah more of a fear factor. Pada saya, biar jadi satu case perundangan dalam negara ini. Let's do it and let's see who fights us. Let's see who fights us. Siapa yang menentang? Siapa? Is it kita yang saja takut-takut-takut? Ataupun sebenarnya saya, we fear ourselves for no reason pada saya. Okay. Sebab itu soalan saya, tambahan saya tadi, adakah kerjasama dengan DAP itu? Saya adalah, belum sampai kepada itu. Saya maksud begitu. Yang Berhormat, saya belum sampai kepada situ. It's okay, it's okay. Maksud sayanya jangan jadikan alasan itu. Pada saya, let's do it. Sebab banyak pengamal undang-undang, banyak hakim-hakim sekarang menunggu witra. Terima kasih Yang Berhormat, ya. Dia soal politik dan soal undang-undang kadang-kadang boleh bersama dan kadang-kadang boleh berbeza, ya. Apabila Tun Mahathir memberi amaran kepada kita, kita pun ingat satu masa dulu apabila ada krisis antara kerajaan negeri dengan kerajaan persekutuan tahun 1977, ya, maka diisytiharkan Megeran dan kita terlepas negeri ini. Itu tahun 1977, Yang Berhormat. Dan saya jawab. Yang Berhormat takut itu ke? Saya jawab, ya. Sebab UMNO memang tunggu itu, Yang Berhormat. No. You are wrong. Yang Berhormat. Ini bukan tahun 1977. Yang Berhormat, Datuk KJ Jamal, Yang Berhormat KJ Jamaluddin mencadangkan kepada Kerajaan Persekutuan supaya membenarkan. One of the minister, UMNO tak akan buat. Percaya cakap saya, UMNO tak akan buat. Yang akan buat mungkin parti lain. Mungkin sahabat Yang Berhormat, DAP. Mungkin. Walaupun Yang Hormat cuba menafikan, tahun 1977 pernah berlaku. Dan juga jangan lupa apa yang berlaku kepada negeri Perak baru beberapa tahun yang lalu, ya. Ya. Kita bukan masalah takut. Kita dididik supaya menghormati undang-undang yang ada, Yang Hormat. Dalam konteks negara kita di Malaysia, orang Melayu dan Islam majoriti. Kita masih lagi memperjuangkan Islam di Malaysia ini mengikut landasan undang-undang. Kita tak pilih cara apa yang berlaku di Baghdad, apa yang berlaku di Syria, Yang Hormat. Alasan-alasan diberi tadi itu mencerminkan pandangan Presiden PAS yang masih ada, yang mengatakan bahawa hukum hudud adalah 0.001% sahaja? Walaupun 0.00% sahaja, maknanya tetapi is only tetap about, juga tetap maknanya alasan-alasan itu dicari untuk membolehkan jawapan presiden itu di situ ke macam mana kita, eh? Yang Berhormat, dalam bab Quran dan Sunnah, walaupun satu ayat mesti dilaksanakan. Apa yang nak ditekankan oleh Presiden PAS adalah walaupun 0.01 tapi tetap juga mesti dijalankan. Izinkan saya untuk menjawab seterusnya soalan, ya. Yang Berhormat, saya nak tegaskan bahawa kita dilatih oleh presiden kita supaya jangan langgar undang-undang. Terutamanya kita memerintah sebuah negeri. Saya minta supaya saya menjawab soalan. Demonstrasi macam mana? Saya minta supaya saya menjawab soalan. Demonstrasi dibenarkan mengikut undang-undang. Demonstrasi dibenarkan mengikut undang-undang. Yang Berhormat, ya, bukan melanggar undang-undang. Bagaimana kita melihat demonstrasi yang diadakan akhir-akhir ini yang mengikut undang-undang dan tidak dikacau ganggu oleh mana-mana pihak, berjalan dengan aman dan lancar, Yang Berhormat, ya. Okey. Saya nak menegaskan bahawa kita sebuah negeri, kita memerintah negeri, maka kita perlu tunjuk contoh kepada rakyat bahawa negeri tidak akan melanggar undang-undang. Seboleh-bolehnya kita nak melaksanakan undang-undang Islam ini secara harmoni dan tidak menunjukkan sesuatu yang tidak baik ataupun paksaan kepada masyarakat.